Hi, welcome to my YouTube channel. Please subscribe, like, and share. Hi guys, so ini hujung minggu. Kakak start masuk ke staffing sikit-sikit hujung minggu kan. Kena masuk sikit-sikit. So, kita akan start dengan 52 week challenge. Saya akan masuk 10. Biasa kat sini saya akan masuk 10. Tak lebih daripada tu. Kalau ada duit lebih, baru saya masuk lebih. 2 bulan 6 22 tambah. Saya belum gaji, minggu depan baru gaji. 9 7. Okay. 52 week challenge kita dah ada 297. So saya ambil RM10. RM10 masuk ke sini. RM2 challenge kita akan masuk nanti selepas saya buat 50 pieces envelope challenge. Saya akan ambil 5 keping dulu sekelas. Saya ambil tengok muat tak. Ambil 4 dulu tengok ada tak cukup. RM8. RM8 12. Ada yang beli nombor 7 dan miss out. Jadi kena bagi yang 12 ni. Nama sebenarnya berapa banyak? 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, kita letak dalam setiap envelope ni. Kita start lah. Saya depan nanti, saya kira belakang. Okay. Hanya apa? RM11. Kita nak utakan yang challenge envelope tu. So kita kat sini ada sama sebesar 100, 200, 320, 360, 63, 63. Haa, lebih ringgit. Alright, kita masuk sini 63. So ada berapa? Ada 12 tak? Kita tak 12. Kalau ada lebih sini kita akan masuk duit dalam challenge paling kelas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lebih ringgit je. Okay, 12 untuk masuk challenge 12. Yang ni sikit kita akan masuk sini. So kita akan tulis notes sikit. Notes 2, 6, 2, 2 tambah singgit. Ha, ni saya tunjuk kat you all ni. Sebenarnya nak simpan tu singgit pun boleh simpan. Dan dalam satu masa tak perlu tunggu banyak-banyak. Okay, settle binder ni. Binder service settle. So ambil satu lagi nombor 12. RM12 masuk. Okey, RM12. So, okey, so kat sini 12 7 okay. Daripada 7
sampai 12. Okey. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, kita masuk ke sini. Yang dah sudah kat belakang macam mana. So, bahagian ni pula. Bahagian berwarna record kita. Okay, record kita. Saving. Saya letak yang ni kat depannya. Okay. Berapa tadi? Sampai 12. 6 keping. Okay, kita color. Sampai 12. Color-color biasa je lah. Dan dia dapat macam color. Dah lama tak mewarna. Alah, rajin pula bunyi shoppingnya telefon saya. Saya buat video guna telefon je. So, nanti ada bunyi shopping-shopping tu maksudnya daripada telefon saya lah. Hari ni rajin pula dia promosi Shopee. Tapi pagi tadi tak ada pula. Bila kita buat video ni sibuk dia bershopee. Ha, kan dah beletik. Pakcik ni dah beletik. Sampai begitu mewarna ni kan. Okay, tak maaf lah comot. Okay, settle. So, tunggu gaji nanti. Saya ingat saya nak isi 50. And then saya ada jual binder tu. Saya akan isi kat sini. Okay. Nanti kita akan bila-bila gaji biasa kita akan isi yang bawah. Sebab yang atas ni mudah nak isi pada tiap-tiap minggu. So yang bawah ni memang besar kan. Besar benar. Jadi tak boleh nak isi tiap-tiap minggu. So kita akan cuba penuhi challenge ni. Amount dia kalau simpan cukup ni dalam berapa eh? Tak silap saya. 1000 lebih. Tak silap saya. Saya akan kira balik. Count balik. Kita akan count balik semua. Nanti kita update balik eh. Alright. See you again. Eh sorry. Ada lagi lah. Derahnya see you again tu. Okay. Coin kita. Lupa kat coin. Hey, macam lalu lah ni. Makcik dah macam lalu. Okay, ni total up dia. So selamat menyimpan. Jom menyimpan. Selamat menyimpan. Dan jangan pernah putus asa untuk menyimpan. Okay. Bye.